permulaan bersama The Boys, masa tu ialah masih sekolah, dan masa tunggu keputusan nak masuk ke Form 3 ialah the break time, masa muaha. Jadi dah berfikir nak buat apa, ialah suka menyanyi dan ambil kelas. At the masa yang sama, ialah dipanggil oleh The Boys, yang sebelum itu hanyalah seorang saja, itu Abang Lord dan Ella. Dan selepas itu kita dapat banyak sangat permintaan dan banyak dipanggil untuk membuat persembahan, dan kita menambah anggota musician dalam Ella and The Boys. So kita buat Ella and The Boys.